Eh Amerika memang kita tak boleh duduk sebab dia menajik Israel Oh China pun tak boleh duduk juga sebab dia komunis Rusia pun tak boleh duduk juga sebab Rusia ini komunis Iran dengan Lebanon pun tak boleh duduk juga Sebab apa? Sebab mereka itu syiah Jadi kita nak duduk di mana? Saya menjangkakan bahawa normalisasi Di antara negara-negara Arab terutamanya Dengan Israel ini Sukar untuk dilakukan untuk menempuh terdekat ini Terutamanya setidaknya untuk satu dekad ke dua dekad ini Perkara ini satu perkara yang cukup sukar untuk diteruskan Kerana apa? Kerosakan ataupun kezaliman, kekejaman Dilakukan oleh Israel terhadap penduduk-penduduk Gaza itu Berlaku pada kadar yang sangat luar biasa dan bukan berlaku pada tahun 1948 berlaku pada tahun 2004 2024 tahun yang mana kesedaran masyarakat dunia semakin terbuka yang mana platform ataupun instrumen-instrumen yang akan menyampaikan berita maklumat secara live kepada masyarakat ini semakin terbuka jadi negara-negara Arab ini kalau kita nak kata mereka ini apa pun mereka juga berdepan dengan rakyat yang ramai yang semakin cerdik semakin celik maklumat tak mudah untuk mereka sekadar nak menjaga hati Amerika ataupun nak menjaga hati Israel berbanding mereka menjaga kekuasaan mereka yang ditentukan oleh rakyat di tempat masing-masing walaupun mereka itu sistem beraja sebahagiannya kalau tanpa sokongan rakyat maka negara itu tidak akan mendapat satu negara yang stabil jadi rakyat yang menonton apa yang berlaku di Gaza sepanjang satu tahun ini melihat kekejaman yang sangat teruk dilakukan oleh Israel mustahil untuk mereka memberi sokongan kepada mana-mana pemerintah yang cuba nak normalisasi hubungan dengan Israel jadi bagi saya dalam konteks apa yang berlaku sejak 7 Oktober 2023 sehinggalah kepada hari ini yang sudah pun genap setahun ia menjadi satu hikmah yang besar bahawa semakin sukar negara-negara uh, yang cuba untuk normalisasi atau mengiktiraf Israel itu untuk meneruskan usaha mereka bahkan negara-negara yang ketika ini sudah pun menjalinkan hubungan dengan Israel pun hubungan mereka semakin tegang dan sebahagiannya bukan kata negara Islam negara-negara kawasan -negara Islam pun sudah pun banyak memulakan usaha untuk memutuskan hubungan dengan Israel bagaimana Afrika Selatan Brazil Colombia Bolivia dan sebagainya jadi laluan ini sama ada perang terus ataupun perang dihentikan dia menjadi satu laluan yang sukar kepada Israel yang semakin hari semakin dipencilkan daripada dunia baik dunia di Asia Barat itu ataupun dunia keseluruhannya maka dia akan menjadi negara pariah istilahnya negara itu wujud tapi tidak ada orang yang nak berkawan dengan dia maka dia akan melalui satu proses pereputan sedikit demi sedikit ataupun secara laju menuju kepada kehancuran dia insyaAllah tidak mustahil langsung untuk berlakunya kita katakan pecah sekutu di kalangan sekutu-sekutu Israel ini sama ada Jerman, Britain, Amerika sendiri pun segalanya kerana perang ini berlaku di dunia menyebut tentang fasa perubahan Amerika bukan lagi satu-satunya kuasa unipolar kita berada dalam dunia multipolar yang mana munculnya kuasa-kuasa baru walaupun tidak lebihi US dari segi kekuatan ketenteraan dia tapi mempunyai pengaruh ataupun kuasa lain termasuklah kuasa ekonomi pasaran dan sebagainya sebagaimana munculan China, India, Brazil, Afrika Selatan dan sebagainya. Fasa ini orang mencakap tentang pereputan kuasa US. Bila mana Israel itu berguna kepada mereka, maka mereka akan terus bersama dengan Israel. Tapi bila hari ke hari bila mereka Israel itu tidak lagi berguna kepada mereka, maka mereka juga akan menjadi hero baru kepada Palestin. Tak mustahil mereka berubah pecah. perkara ini telah berlaku dalam sejarah yang lampau. Mana ada satu pakatan yang kekal selama-lamanya sama ada pakatan di kalangan uh, regional, kuasa-kuasa serantau ataupun pakatan di kalangan kuasa-kuasa besar dunia. Kita tengok apa yang berlaku dalam perang dunia pertama, perang dunia kedua Perang Dunia Kedua lima kuasa bergabung iaitu Amerika, Britain, Perancis, Rusia atau Soviet Union dan juga China menentang pakatan yang diketuai oleh Jerman, uh, Itali dan juga Jepun. Bila mana tiga negara itu kalah, sambung pula perang berikutnya siapa pula? China dengan Rusia tidak duduk lagi di side US. Jerman dengan Jepun pula duduk bersama dengan US. Jadi perkara itu berlaku dalam tempoh hanya beza beberapa tahun saja. Jadi Israel yang kecil ini sebenarnya tidak pun mustahil untuk ditinggalkan oleh sekutu-sekutunya. Maka sekutunya pula konon-kononnya jadi hero kepada Palestin pula bila mana melihat mereka tidak boleh lagi berada bersama dengan Israel pada ketika itu. Kalau kita nak sambungkan lagi, kita tengok politik di Timur Tengah juga begitu. Era Jamal Abdul Nasir, Presiden Mesir yang dianggap sebagai hero yang membela Palestin pada ketika itu, pakatan politik dia dalam memerangi Israel itu sebenarnya berubah-ubah. Ada masa pakatan dia itu disokong oleh Syria terutamanya, sebahagian daripada Iraq dan juga daripada Saudi. Pernah Saudi bergabung bersama dengan, dengan Jamal Abdul Nasir sebenarnya. Sebab apa? Sebab ancaman mereka ketika itu adalah Iraq dan juga Jordan. Sebab apa? Sebab Iraq dan Jordan ketika itu diperintah oleh generasi Hashimiyah yang dijatuhkan uh, oleh uh, rejim Saud, Bani Saud sebelum itu. Uh, King Abdullah kemudian King Hussein di Jordan kemudian apa nama Raja Faisal 1 dan Raja Faisal 2 di Iraq dua-dua itu adalah daripada Hashimiyah iaitu daripada Syarif Hussein yang dijatuhkan di Mekah dahulu dalam konteks itu mereka bersama dengan Jamal Abdul Nasir kemudian bila mana dijatuhkan King Faisal di Iraq maka Saudi pula bergabung dengan Iraq maka ketika itu mereka pula berlawan dengan Jamal Abdul Nasir kemudian bila mereka nak berdepan dengan Israel pula perang 1967 memang majoriti negara Arab bersama dengan Jamal Abdul Nasir pada ketika itu tapi level of support ataupun sokongan itu berbeza-beza ada yang memberi sokongan penuh sebagaimana syariah ada yang separuh-separuh separuh sebagai Jordan ada yang sekadar adanya sebagaimana Saudi kerana apa kalau mereka tak sokong gerakan untuk men, uh, untuk memerangi Israel ini uh, boleh jadi esok kalau Palestin itu benar Israel itu jatuh mereka tak ada nama di situ tapi kalau mereka bagi sokongan penuh terlalu kuat pula perang itu dimenangi oleh Mesir zaman Nasser, zaman Nasser al, al terlalu berkuasa kerana apa zaman al ini dia nak jadi presiden kepada semua negara-negara Arab Republic of the Arab State jadi Saudi tak nak duduk di bawah dia pertukaran ini berlaku pertukaran sekutu-sekutu uh, ini berlaku di peringkat serantau ataupun di peringkat kuasa dunia jadi tak mustahil perkara yang sama boleh berlaku kepada Israel sendiri Israel sendiri menyedari perubahan pola politik dunia ni sedang berlaku. The shifting of power sedang berlaku daripada barat kepada timur. Walaupun ianya tidak berlaku secara solid lagi, tapi nak tak nak kita kena terima benda tu sedang berlaku. Apa yang Israel buat? Kalau kita tengok untuk tempoh 10 tahun ini, Israel rakan dagangan dia bukan sekadar Amerika. Senjata dia tidak beli sekadar pada Amerika. Dia juga buat hubungan dagang yang cukup rapat dengan Rusia. Sebab apa? Sebab dia tak nak apa ha? nama kad Rusia hanya ada pada Iran di timur tengah. Dia nak dia juga ada hubungan dengan Rusia supaya Rusia ada serba salah dalam bak nak memberi sokongan penuh kepada Iran atau Syria kerana di sana mereka juga ada perniagaan yang besar dengan Israel. Sama juga dia juga buat hubungan dagang dengan China. Walaupun sebelum itu dia tidak bersama dengan China. Duduk eh, dalam berdepan dengan zaman Nasir dan sebagainya sampai lekah hari ini. Dia buat hubungan dengan China. Dia buka negara dia, tender-tender dia sehingga menyebabkan pelabuhan-pelabuhan dia banyak tender pelabuhan dia untuk menguruskan pelabuhan dikuasai oleh syarikat-syarikat daripada China. Eh, kerana apa? Kerana dia juga merasakan kalau bergantung kepada US penuhnya, maka tiba masa US itu berkurang kuasanya, maka dia tidak ada lagi tempat untuk bergantung. Jadi Israel pun sedar benda ini. Dia pun bersedia untuk pecah pakatan politik. Jadi kita pula tak duduk di mana waktu itu? Kelompok yang katakan nak membebaskan ini, ini. Amerika memang kita tak boleh duduk sebab dia menanjung Israel. Oh, China pun tak boleh duduk juga sebab dia komunis. Rusia pun tak boleh duduk juga sebab Rusia ini komunis. Iran dengan Lebanon pun tak boleh duduk juga. Sebab apa? Sebab mereka itu syiah. Jadi, kita nak duduk di mana? Jadi, kita juga perlu faham bahawa pakatan politik itu beyond ideologi, beyond agama ataupun mazhab. Tetapi, di atas kepentingan-kepentingan tertentu yang boleh kita kongsi bersama. Bagi sesiapa yang nak memahami konteks, apa yang berlaku dalam geopolitik, apa yang berlaku dalam hubungan antarabangsa, pertembungan di antara kuasa-kuasa besar, baik Amerika dengan China, Amerika dengan Rusia dan sebagainya sebagainya kaitannya dengan Palestin ini boleh baca dalam buku hari-hari akhir Israel di bumi Palestin ini kerana apa di dalam ini saya bukan sekadar ulas apa yang berlaku daripada 7 Oktober sehinggalah kepada hari ini dari sudut peristiwa-peristiwanya peperangannya tetapi kaitannya dari sudut sejarah kaitan dari sudut politik dan juga hubungan antarabangsa bagaimana pengaruh-pengaruh antarabangsa itu akan memberi kesan kepada perjuangan pembebasan Palestin dan akan memberi kesan kepada mereputnya kekuasaan Israel sehinggalah keyakinan kita bahawa dia akan menemui hari-hari akhir dia kejatuhan dia jadi boleh dapat dapatkan di ML Studio.